Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya sekarang berada di Hyde Park di tengah-tengah kota London. Sebelum balik malam ni, ambil kesempatan untuk melawat taman yang popular ini. Saya biasa datang ke London ni ingat 2-3 kali bila melawat student di sini. Biasanya saya datang dalam bulan 12, waktu tu sejuk. Jadi ini suasana dalam musim panas, musim panas. Tapi panas-panas di sini tak sepanas di Malaysia, tak sepanas di Malaysia kerana saya difahamkan kepulangan saya nanti mereka akan menahan saya, menahan saya. Saya tak tahu kenapa dia panas sangat, tetapi kawan-kawan daripada Bukit Aman beritahu bahawa Datuk Hamid Badu, IGP kita, marah sangat dengan saya kerana kononnya saya telah menghina penjawat awam. Menghina beliau lah sebenarnya. Dan dia mengatakan bahawa saya merosakkan institusi ataupun integriti pasukan polis. Jadi saya ambil kesempatan ni di Hyde Park ini, di Hyde Park ini untuk menjawab Datuk Hamid Badu. Saya nak beritahu pertama sekali yang menghina dan mengaibkan institusi polis bukan saya, tetapi beliau, Hamid Badu tu sendiri yang mengaibkan. Kenapa saya kata begitu? Kalau beliau ni tidak menjadi kuda tunggangan kepada ahli politik, tidak menjadi kuda tunggangan kepada Dr. Mahathir, apabila sudah ada laporan polis yang dibuat oleh saya pada tanggal 11 hari bulan 6, lebih 2 bulan setengah, lebih dekat 2 bulan setengah dah yang lalu, beliau sepatutnya menjalankan siasatan ke atas Azmin Ali tanpa sebarang usaha yang boleh dilihat oleh rakyat sebagai usaha melindungi penjenayah ni, melindungi Azmin Ali. Tetapi apa yang berlaku, apa yang menyedihkan kita, walaupun Haziq sudah pun tampil dan mengaku bahawa lelaki yang menjadi partner beliau, partner kepada Azmin Ali, ialah Haziq, dan partner Haziq ialah Azmin Ali. Kita lihat yang ditangkap ialah Haziq, dan tidak pula Haziq ini disiasat di bawah Seksyen 377A kerana melakukan hubungan sejenis bersama dengan Azmin Ali. Dan yang keduanya, kita lihat kalau nak ikutkan dengan bukti-bukti yang ada pada pihak keselamatan kita, pihak IGP kita, sepatutnya dengan bukti laporan forensik daripada cyber security yang mengatakan video itu tulen pun cukup. Kalau katalah cyber security ni, saya percayalah dia menipu. Tapi kalau katalah betul dia tak boleh mengecam Azmin Ali, walaupun Makcik Johan Nasi Lemak pun boleh cam, tetapi bukti-bukti lain seperti laporan DNA yang diambil daripada tilam di Hotel Four Point Sandakan, yang mengandungi macam-macam DNA, yang daripada Ailio Azmin Ali ada, daripada sperm pun mungkin ada. Itu dah cukup untuk digunakan oleh pihak Datuk Hamid Badu ni untuk melakukan ataupun menyelesaikan siasatan ke atas Azmin, dan juga sudah boleh untuk beliau gunakan untuk mendesak supaya Tommy Thomas, Peguam Negara, melakukan pendakwaan ke atas Azmin. Malangnya, walaupun ada bukti DNA, walaupun ada bukti dalam bentuk laporan forensik cyber security, dan ada satu lagi bukti yang cukup kuat yang telah memenjarakan banyak orang dalam negara kita, iaitu bukti CCTV, rakaman CCTV Hotel Four Point Sandakan pada 11 hari bulan Mei, pada bulan puasa ni, tuan-tuan, bukti di mana Azmin Ali memasuki satu bilik dan kemudian diikuti oleh Haziq. Mereka berada di dalam bilik itu lebih 45 minit. Ini dah cukup untuk IGP melakukan siasatan, selesaikan siasatan, dan mendakwa Azmin Ali oleh pihak Jabatan Peguam Negara. Tapi malangnya, kita tengok bila Azmin
dituduh melakukan jenayah. Polis ada kuasa di bawah Common Arrest Section 15 dalam kurungan 1. Dia tak gunakan Common Arrest ini. Dia tak bawa Azmin pergi ke mahkamah untuk mendapatkan perintah reman. Itu sebab sekarang ni dah lebih 2 bulan lebih siasatan tidak pun selesai. Dan yang paling menyedihkan, bila kita pergi ke Jakarta untuk mendapatkan laporan pakar forensik di Jakarta, IGP menuduh saya sebagai pakatan jahat. Jadi sebenarnya, saya cakap terus terang lah . Lagi tekan, lagi kita akan lawan. Dia kata kita pakatan jahat. Kita akan buktikan yang jahat sebenarnya ialah Hamid Badur, kerana bersekongkol dengan Mahathir, bersekongkol dengan Azmin untuk menutup jenayah yang dilakukan oleh Azmin Ali. Begitu juga, beliau juga marah dengan saya kerana kononnya saya menghina penjawat awam kerana saya membuat laporan polis ke atas diri beliau. Laporan polis kerana saya mendapati tular satu keping screenshot, still picture, daripada video yang dirakam oleh isteri kepada Yu Wei Liang, iaitu seorang lelaki Cina yang telah melanggar arwah Syed Muhammad Daniel bin Syed Syahril. Jadi saya nak beritahu dengan saudara yang berada di rumah ni di Malaysia, tak patut ke saya buat laporan polis? Dikala orang ramai begitu marah dengan Yu Wei Liang, tak kira lah apa yang Syed Daniel buat, sama ada dia menunjukkan isyarat lucah ataupun tidak. Tetapi perangai gangster Yu Wei Liang ini telah menyebabkan perkara yang jauh dahsyat berlaku, iaitu beliau telah mengejar Syed Daniel daripada Tol Sungai Besi sehinggalah akhirnya beliau berjaya memberhentikan kereta Syed Daniel. Kemudian dia memukul Syed Daniel. Lepas dia memukul Syed Daniel, dia merampas kunci Syed Daniel. Lepas dia merampas kunci Syed Daniel, bila Syed Daniel dah kena pukul, kunci dia kena rampas, apa lagi yang dia boleh buat? Dia akhirnya mengambil bat softball ni di dalam, apa dipanggil, di dalam boot kereta beliau, dan menuju ke arah tengah-tengah kereta Yu Wei Liang. Dan sepanjang kejar-mengejar ni, semua video ini dirakam oleh isteri Yu Wei Liang. Dan apabila pihak polis sampai di tempat kejadian, kedua-dua suami isteri telah pun ditahan oleh pihak polis dan handphonenya dirampas. Kenapa isteri dia ni ditahan? Kena faham. Tujuan polis menahan kerana isteri Yu Wei Liang telah pun merakam satu kejadian jenayah, satu jenayah pembunuhan yang boleh didakwa di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiksaan, iaitu jenayah membunuh yang dilakukan oleh suami dia, Yu Wei Liang. Persoalan dia, kalau isteri Yu Wei Liang yang merakam dan dia sendiri menularkan, sudah pastilah awal-awal lagi dia sudah tularkan video ataupun dia dah tularkan gambar itu. Tetapi kenapa dia tidak tularkan? Dia tidak tularkan, tuan-tuan, kerana dia tahu dengan menularkan video yang dirakam oleh isteri Yu Wei Liang itu, ianya adalah bahan bukti yang sangat kukuh untuk memenjarakan. Dan silap hari bulan, di bawah Seksyen 302, Yu Wei Liang boleh dikenakan hukuman gantung sampai mati. Jadi persoalan dia, kalau isteri dia yang menyebarkan benda ni, sudah pastilah ianya akan keluar sehari selepas kejadian ataupun pada hari kejadian. Tetapi kenapa setelah 3 hari, setelah 3 hari rakyat dah marah dengan Yu Wei Liang ini, untuk meredakan keadaan, tiba-tiba gambar ini dikeluarkan? Siapa yang ada akses kepada gambar tersebut? Hanya pihak polis, kerana pihak polis merampas kamera Yu Wei Liang. Jadi saya buat laporan polis
Kerana saya berpendapat, kalau gambar ini digunakan, dikeluarkan untuk meredakan rakyat, meredakan kemarahan rakyat terhadap Yu William, saya lihat ini sebagai satu usaha untuk menyelamatkan Tengkuk Yu William. Mungkin daripada 302 kerana kesiksaan akan dipindah kepada 304 kerana kesiksaan. Jadi itu sebabnya saya membuat laporan polis ke atas IGP, kerana saya yakin pegawai penyiasat seorang wanita ASP Siti Sarah Aisyah tidak mungkin beliau ini berani untuk mengambil tindakan mengedarkan bahan bukti, kerana tindakan ini bersalahan di bawah Seksyen 203A dalam kurungan 1 Kanun Kesiksaan, iaitu seorang penjawat awam telah pun mendedahkan salah satu bahan bukti yang beliau perolehi kepada umum ataupun membocorkan sebahagian daripada bukti yang beliau perolehi. Jadi sepatutnya sebagai IGP lah, siasat lah, kalau bukan kau yang bagi arahan pun, kan? Patut dia siasat. Siapa yang membocorkan gambar ini? Ini merosakkan integriti pasukan polis. Tapi bila dia dapat tahu, saya buat laporan polis ke atas dia, saya pula nak didakwa kerana mengaibkan kaki tangan awak. Jadi itu sebabnya saya merasakan IGP ni dah melampau sangat. Sepatutnya bila orang buat laporan polis, kamu siasatlah. Tapi masalahnya bila kita buat laporan polis ke atas, saya ambil contoh, saya buat laporan polis ke atas kes di mana beberapa orang menteri telah meminta PM untuk menukar laporan perubatan kes Adib, daripada Adib dipukul, cedera akibat dipukul, dia nak tukar kepada mati akibat kecederaan berpunca daripada kembalangan. Kita dah dapat maklumat ni awal. Saya dapat maklumat. Siap ada memo lagi. Itu sebab bila Wetaya Muti meminta saya untuk meminta maaf, saya tak mau minta maaf. Sebab kita tahu bahawa benda ni betul telah terjadi. Dan sepanjang tempoh perbicaraan Adib sekalipun, kita lihat satu persatu terbongkar. Kita lihat bagaimana saksi-saksi diugut. Kita lihat bagaimana Amira, seorang nurse yang meminta supaya doktor yang memberi pengakuan yang tak betul itu berkata benar, dia juga diugut, digertak supaya menjadi saksi kepada inquest. Dan kemudian kita lihat bagaimana Tommy Thomas sendiri telah meminta supaya peguam kepada keluarga Adib meletakkan jawatan sesedara. Apa lagi yang Kerajaan Pakatan Harapan ni nak pertahankan? Dan memang dia orang ni kerajaan yang bobrok, kerajaan yang penuh dengan penyelewengan, salah guna kuasa, jenayah dan sebagainya. Saya nak beritahu saudara, dalam keadaan hari ini, kita dah tak boleh duduk diam lagi. Kita tak boleh nak membiarkan mereka ini pijak kepala kita. Kalau misalnya Hamid Badur ni seorang yang ada integriti, saya pasti dia akan tangkap, tak kira lah Azmi ni seorang menteri ke tidak. Dia juga pasti akan tangkap Paul Yong, orang yang dah pun amah dia membuat laporan polis mengatakan bahawa beliau telah dirogol. Kemudian dia dibawa pergi ke hospital. Memang ada kesan koyak di dia punya kemaluannya. Ini benda yang saya rasa bodoh sangat ke, tak boleh nak ambil tindakan pada benda-benda yang dah terang-terang ni. Kalau dia nak lindungi rasuah yang dilakukan oleh pemimpin Pakatan Harapan, kita boleh terima lagi. Tapi kalau dah perogol pun dia nak lindungi, pencabul pun dia nak lindungi, orang-orang yang ambil dadah pun dilindungi di bawah pentadbiran apa ni Hamid Badur ni, patut tak rakyat Malaysia ni marah? Rakyat Malaysia ni marah. Saya ni belum sampai ke tahap ikut perangai rakyat-rakyat Malaysia yang lain menggelarkan
Pak Amir ni Amir bodoh. Sebab bagi saya tak patut kita kata dia Amir bodoh. Sebab bodoh tu nama bapak dia. Kita tak boleh cakap macam tu. Tapi tindakan beliau ni amat-amat melampau. Amat-amat melampau. Yang saya sedih ni. Hari ni saya dapat berita yang cukup tak sedap daripada sahabat saya daripada utusan Malaysia. Saudara Burhan. Dia beritahu bahawa esok ialah hari terakhir utusan akan menyiarkan. Akan mencetak akhbar utusan Malaysia. Sebab apa benda ni berlaku tuan-tuan? Kalau setakat tekanan, kalau setakat Amir Badu, Latifah Koya ni semua, mereka menjadi barua kepada Pakatan Harapan ni. Mereka melindungi pemimpin Pakatan Harapan. Mereka menekan kami, pemimpin-pemimpin UMNO dan PAS. Kita boleh terima lagi. Kita orang politik, it is normal for us to, to undergo this kind of pressure from this tyrant government. Tapi persoalan dia hari ni saya nak beritahu. Geng-geng utusan yang menjadi mangsa ni, mereka ni orang awam. Mereka ni bukan ahli politik. Mereka hanya bekerja dengan utusan Malaysia. Tetapi bila, saya ambil contoh, bila Amar Singh merampas aset-aset daripada kediaman yang disyaki ada hubung kait dengan Dato' Sri Najib. Dato' Sri Najib ni Presiden UMNO. Amar Singh telah merampas sekali 116 juta ringgit, iaitu baki duit UMNO yang disimpan oleh Dato' Sri Najib untuk pilihan raya umum yang lepas. Kena faham Dato' Sri Najib sebagai Presiden UMNO, dia kena jaga 222 kawasan parlimen. Dia kena jaga lebih 560 lebih kurang kawasan Dewan Undangan Negeri. Jadi memang kena simpan duit banyak dalam bentuk tunai. Masa pilihan raya takkan nak pergi keluar duit daripada bank, nak bagi kat Ketua Perhubungan Negeri, nak bagi kat bahagian-bahagian, nak bagi kat parlimen-parlimen dan adun-adun yang memerlukan. Jadi ada sebahagian daripada duit ini. 116 ni tak banyak. Bagi kita mungkin banyak, tetapi untuk sebuah kerajaan tak banyak. Pakatan Harapan belanja jauh lebih banyak daripada UMNO. Itu sebab di Kedah kita lihat bagaimana mereka boleh mereka boleh membayar melalui patron. Mereka mengagihkan RM300 kepada pengundi-pengundi muda. Saya nak beritahu, pakatan belanja lebih banyak. Cuma nasib dia baik, Perdana Menteri kita dulu, Dato' Sri Najib, dia ni bukan orang yang pendendam macam Mahmat Kuti Mahathir ni. Mahathir ni lain. Dia menang-menangnya, dia arahkan supaya pihak polis pergi geladah rumah Najib. Mestilah akan jumpa duit yang digunakan untuk belanja pilihan raya. Cuba kalau dia pergi geladah rumah Mahathir. Atau geladah rumah anak Mahathir, Tan Sri Mozani. Geladah rumah Marina Mahathir, Mirzan Mahathir, Mukris Mahathir. Ini semua bilioner. Tak ada seorang pun anak Mahathir yang jutawan. Semua bilioner. Jadi itu sebabnya memang ada 116 juta baki duit pilihan raya lepas di rumah Dato' Sri Najib. Dan akaun kita, akaun kita juga ada 250 juta duit UMNO. Dan akaun ni SPRM bekukan, tetapi 116 juta dibekukan oleh pihak polis. Maknanya dirampas oleh pihak polis. Kalau polis rampas barang-barang kemas, termasuklah hadiah pemberian daripada ketua-ketua negara luar kepada isteri Perdana Menteri dan juga Dato' Sri Najib sendiri, dan juga barang-barang yang mereka beli untuk hadiah balas. Bila dia dah ambil benda ni, dia sepatutnya dakwa Dato' Sri Najib, dakwa Dato' Sri Rosmah dalam tempoh 3 bulan. Selepas 3 bulan, kalau dia tak dakwa, dia kena pulangkan. Kalau dia tak nak pulangkan, dia boleh mohon, dia boleh buat permohonan untuk lanjutan tempoh, tetapi maksimum tidak lebih daripada 1 tahun. Apa Amir Badu buat? Lepas 1 tahun dia tak nak memulangkan balik. Tetapi sebaliknya, apa yang dia buat ialah dia telah memohon untuk pelucutan hak. Macam mana kamu tidak boleh jelaskan, kamu tidak boleh membuktikan Dato' Sri Najib mencuri duit 1MDB, kamu nak lucutkan hak
ke atas apa yang telah dirampas oleh pihak polis. Dan akibat daripada perkara ini, saya nak beritahu, termasuklah dengan pembekuan aset UMNO dan ini dalam duit dalam akaun UMNO, ianya menyebabkan kita terpaksa menjual aset-aset kita. Dan salah satu perkara yang kita jual selain daripada KUB punya saham, selain daripada saham kita di Media Prima, kita terpaksa menjual Utusan Malaysia, sebuah akhbar yang sangat berjasa sebelum merdeka lagi, memperjuangkan kemerdekaan, memperjuangkan tentang nasib orang Melayu dan sebagainya. Saya nak beritahu dengan Hamid Bado, kita ni ada Tuhan, kena ingat tu lah. Tak kira lah kepercayaan dia macam mana, tetapi Allah tu wujud. Di dunia mungkin dia boleh lepas selagi kuasa ada di tangan dia, selagi Tommy Thomas ada bersama dia, mungkin dia boleh lepas. Tetapi belum tentu dia boleh lepas dengan pengadilan di akhirat. Kena ingat itulah. Nak zalim tu berpada-pada. Nak salah guna kuasa juga berpada-pada. Kamu boleh tangkap saya, saya tak ada masalah. Saya dah pernah duduk lock up ni lebih 1000 hari. Dulu zaman reformasi 8 kali kena lock up. ISA pun kena 2 kali. Kali pertama 2 bulan 98. Dia main tangkap je kita sesuka hati dia, ikut suka hati aku. Kali kedua tahun 2001 sampai 2003, kena lagi 2 tahun 2 bulan. Lepas dah habis reformasi, kita ingat si tua puaka Maha Firaun ni dah mampus. Rupanya tak mampus lagi. Saka dia masih ada. Dia jadi Perdana Menteri terus saya kena lock up 2 kali. Ini nak masuk kali ketiga lah kena lock up. Kamu boleh lock up saya, tapi berapa lama kamu boleh lock up saya? Saya nak tanya, berapa lama? Habis kuat kamu boleh lock up saya mungkin 3 tahun, 3 tahun setengah. Lepas tu kena ada pilihan raya. Dalam keadaan kerajaan hari ini cukup dibenci oleh rakyat. Bawa beringatlah Hamid Bado. Kerana saya bagi jaminan. Andai kata Allah dengan izin Allah, kalau katalah Barisan Nasional berjaya menang pilihan raya akan datang bersama dengan PAS, saya akan pastikan mereka yang salah guna kuasa, mereka yang zalim, mereka yang korup, bobrok, semuanya akan kita hadapkan ke muka pengadilan. Ingat, jangan lupa itu. Kita mungkin diboleh penjarakan, tapi dia hanya penjarakan jasad saya. Jiwa saya tetap merdeka. Kita terus akan menentang kebatilan. Lawan tetap lawan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.